tiada rombakan kabinet. Perkara itu disahkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. These people are new. They don't know how government function. On the top of it, they are so afraid of being accused of wrongdoings. And all these things make decision-making by them more difficult. But they are learning very fast. Yes, sometimes they have to come to me because I had the experience. Menegaskan perkara itu dalam sidang media khas sempena setahun pentadbiran Pakatan Harapan, beliau juga yakin dan berpuas hati dengan keupayaan anggota kabinet.